Menghasilkan perahu daripada barangan terpakai ia bukan sesuatu perkara yang mudah kerana memerlukan semangat kerjasama selain keberanian untuk mengujinya di permukaan air. Sekumpulan pelajar sekolah menyahut cabaran itu dalam pertandingan mereka cipta bot inovasi pada Carnival Band Canal 2023 di Sabak Bernam. Laporannya dalam segmen Potret Inspirasi. Rekaan bot atau perahu tidak hanya dilihat daripada segi reka bentuk semata-mata tetapi perlu mempunyai ciri-ciri unik. Inovasi dalam reka bentuk perahu haruslah mampu membawa impak dalam pelbagai aspek termasuk prestasi, kestabilan dan keselamatan. Itu antara kriteria yang dilihat oleh juri bagi menilai sesebuah perahu yang baik. Peserta dari Sekolah Menengah Kebangsaan Datuk Mustafa merupakan antara kumpulan yang hadir menyiapkan bot berkenaan. Aktiviti dekat sini salah satunya ialah murid dapat tahu band canal ni ada apa, main canal kan sebenarnya namanya. Lepas tu dengan pendedahan daripada aktiviti yang ada pada band canal carnival ni, dia orang buka minda lah, buka minda macam bila masuk pertandingan ni apa yang dia boleh buat, utamanya macam ni daripada kita semula je barang untuk murid sangat berguna lah. Difahamkan seramai 6 murid diuji kreativiti mereka dalam menghasilkan rekaan daripada barangan terpakai seperti botol plastik. Menaikkan kreativiti kita dengan pelbagai cara, dengan menolong orang juga kita dapat dalam aktiviti itu juga. Saya rasa ia sangat menarik jugalah kerana ini baru first time untuk kami dapat percuba ni, dan ia juga untuk kawan-kawan saya juga teruja untuk masuk ni. Sementara itu, salah seorang pengunjung menyifatkan aktiviti yang diadakan ini dapat membina keberanian pelajar terbabit kerana mereka perlu menguji sendiri perahu yang direka di permukaan air. Program sebegini ini memang sangat baiklah untuk pelajar. Selain diterdedah kepada aktiviti-aktiviti yang ada di sekolah, yang ada dalam daerah, ini adalah satu program yang di luar lah daripada sebagaimana biasa yang mereka lalui. Ia melibatkan aktiviti air lah. Program ini melibatkan aktiviti air yang dapat membina pelajar-pelajar, keberanian pelajar-pelajar. Carnival Community yang dianjurkan ini bertujuan menggalakkan pertumbuhan industri pelancongan berkonsepkan perkampungan dan pertanian. Pelbagai aktiviti diadakan sepanjang 3 hari penganjuran Carnival Band Canal 2023 bermula semalam hingga esok di Sabak Bernam. Antaranya touring kayak, maraton kayak 12 km, larian bendang, lumba perahu dan banyak lagi.